setelah hasratnya untuk menyertai Parti Keadilan Rakyat atau PKR menerima pelbagai reaksi dari peringkat atasan sehingga ke akar umbi parti itu. Bekas Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Zahidi Zainul Abidin membuat pusingan U dengan kemungkinan menyertai sebuah lagi parti dalam Kepimpinan Pilihan Harapan atau PH iaitu Parti Amanah Negara atau Amanah. Bekas Ahli Parlimen Padang Besar dari tahun 2013 sehingga tahun 2022 yang dipecat daripada UMNO sebab bertanding sebagai calon bebas masa peraya umur ke-15 atau ke-15 lalu mengesahkan beliau akan menyertai PH. Malah Zahidi Zainul juga tidak menolak kemungkinan Amanah adalah destinasi politik beliau selepas ini. Beliau berkata demikian selepas menghadiri Majlis Ramah Mesra Dato' Zahidi Zainul Abidin bersama penduduk Padang Besar di Dewan Bukit Jernih di Padang Besar Perlis hari ini. Turut hadir Raja Tuan Kuasa atau AJK Amanah Perlis merangkap pemangku setiausaha Amanah Kawasan Padang Besar, Mat Safar Saad. Kita bantu diri kita mengubah nasib kita. Itu yang Allah suruh. Dan kita harap mengubah kita mendapat pertolongan daripada Allah dan program yang kita buat ini mendapat keberkatan. Sekian, terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.